ligado? Kita punya bahaya dia ni. Bawa kereta, bawa pegang fon. Ini lagi bahaya. Tak pegang setiap kereta. Tu, benda paling awkward naik. Dia masuk awkward tidur naik. So far. Kanak-kanak. Weh, kau tu pengawas nak itu. Hai. Kita pergi lalu. Di Afrika kargo. Okay, macam mana hari ni permainan? Okey tak? Cepatlah. Apa nak apa nama game tu? Crash ya benda tau. Seronok tapi tak puas main 3 kali puas main. Dia pakai gaya tudung sendiri. Paling favorite DZ lah walaupun dia masuk dia panggil je sangat. Dia panggil je DZ tapi tak pening pun dia memberikan ketenangan. Kereta dia yang mana? Boleh balik best. Kina, kalau kau tengok video ni, aku cakap I love you. Sorry tau. Tak ajak. Ni, game ni best. Syaza, nanti lain kali kita sambung eh. Bye. Roller coaster nak jalan ke tak? Came from the devil himself. It ruined your life. And your taste bud. And your life. Most probably your taste bud. And your life. And that one thing. Yeah. I just don't understand how they eat that thing. Like, how? We're Malays. Typical Malay. Sedap. Yeah. Into universal. Thank you, Mak Ne. Mayonnaise dulu lagi sedap. Kenapa? Dah habis. Go all natural yours, Jimat.